Kepada geng-geng baik beli, korang belilah motor apa korang nak beli. Dia orang ni nak beli motor ni. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. So hari ni saya dekat Sentul Depot. Kita nak sambut 100 buyer pertama. Ini bukan geng baik beli, ini geng saya nak beli. Modenas Ninja ZX25R SE. Much awaited Modenas ZX25R SE. Ladies and gentlemen. Apa dia? Apa belanja? Sagi tu taruh akrabobik lah. Sagi pakai akrabobik. Balik tu Sarawak. Mantap. Mantap. Ni bila nak tukar akrabobik? Balik ni tu Sarawak. Balik tu. Kau kan tengok belakang ni. Semua berpusing-pusing kat belakang ni. Mantap. Tu dia guys.